Assalamualaikum adik-adik. Adik-adik dah bersedia untuk belajar tamhid pada hari ini? Jom kita mula. Pelajaran 8, halaman 23. Huruf dan bacaan pendek. Fa. Fa. Fi. Su. Fa. Fa. Fi. Su. Dha. Dha. Zi. Zu. Dha. Dha. Zi. Zu. Za. Za. Zi. Zu. Za. Za. Zi. Zu. Sha. Sha. Shi. Shu. Sha. Sha. Shi.